Hai murid-murid, bertemu kita sekali lagi dalam satu lagi siri pelajaran Pendidikan Moral tahun 5. Dan ini merupakan unit yang terakhir, unit 14, toleransi. Ini adalah bahagian yang pertama. Standar kandungan, amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat. Standar pembelajaran, mengenal pasti contoh amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat, menguraikan kepentingan amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat, membuat justifikasi kesan pengabaian amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat, mengekspresikan perasaan berkaitan dengan amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat, dan mengamalkan sikap bertoleransi dalam hidup bermasyarakat. Mari kita belajar melalui buku teks kita. Tajuk yang pertama adalah bertoleransi membawa kesejahteraan. Pahami situasi. Kumar dan rekan-rekannya telah menempa gelanggang permainan di Kampung Matang untuk mengadakan latihan sepak takraw. Kata Kumar, "Kawan-kawan, kita tidak boleh menggunakan gelanggang permainan pada Sabtu ini." Rekannya bertanya, "Mengapakah kita tidak boleh menggunakannya? Bukankah kita telah menempa gelanggang tersebut lebih awal?" Kumar menjawab, "Saya pun tidak pasti, Steven. Encik Hamid ingin berjumpa dengan kita untuk membincangkan masalah ini." "Selamat pagi, Encik Hamid." "Selamat pagi, Kumar, Jidin, dan Steven. Mengapa kami tidak dibenarkan menggunakan gelanggang ini, Encik Hamid?" "Semalam saya menerima panggilan telepon daripada ketua kampung. Beliau menyatakan bahwa klinik kesehatan akan mengadakan kamp pemeriksaan kesehatan di dewan ini pada hari Sabtu. Beliau juga meminta saya berbincang dengan kamu untuk memberikan laluan kepada program itu." "Kami telah membuat tempahan lebih awal, Encik Hamid. Lagipun kami perlu membuat persediaan untuk perlawanan tidak lama lagi." "Saya faham akan perasaan kamu. Program ini melibatkan seluruh masyarakat kampung ini. Saya berharap agar kamu bertolak ansur dalam hal ini. Saya cadangkan kita tunda latihan tersebut pada minggu hadapan." "Saya bersetuju. Kita patut mengutamakan masyarakat. Saya bangga dengan sikap toleransi kamu semua. Amalan ini akan meningkatkan semangat hidup bermasyarakat. Terima kasih." "Sama-sama, Encik Hamid." Nota yang seterusnya. Bertoleransi membentuk perpaduan. Hayati kolom coretan masyarakat dalam surat kabar Suria. Mari kita perhatikan satu persatu. Yang pertama, semasa di dalam bas awam, saya ke barisan hadapan untuk duduk karena memudahkan saya turun di perhentian seterusnya. Seorang nenek meletakkan beg besarnya di kerusi itu karena ruang untuk meletakkan beg telah penuh. Bagaimanakah kamu menyelesaikan situasi ini? Apakah yang akan berlaku jika kamu mengabaikan amalan toleransi dalam situasi tersebut? Yang pertama, kita boleh bertolak ansur dengan nenek tersebut karena memahami ketiadaan tempat menyimpan beg. Yang kedua, jika kita tidak mengamalkan sikap bertoleransi, pergaduhan boleh berlaku dan mewujudkan suasana yang tidak selesa. Yang kedua, terdapat sebuah komputer sahaja di pusat komputer desa. Saya hendak mencari bahan pendidikan moral, manakala kawan saya, Theo, hendak menghantar permohonan secara dalam talian untuk bengkel matematik. Bagaimanakah kamu menyelesaikan situasi ini? Kita boleh memberi laluan kepada Theo menggunakan komputer terlebih dahulu, karena Theo hanya perlu menghantar permohonannya
persoalan yang kedua, apakah yang akan berlaku jika kamu mengabaikan amalan toleransi dalam situasi tersebut? Theo mungkin akan terlewat untuk menghantar borang permohonannya. Yang seterusnya, saya mengikut ayah ke kedai runcit. Selepas membeli barang, saya mendapati kereta ayah yang berada di dalam kawasan tempat letak kereta dihalang oleh kereta lain. Saya pula kesuntukan masa untuk menghadiri kelas tuition. Bagaimanakah kamu menyelesaikan situasi ini? Kita boleh memanggil pemilik kendaraan untuk mengalihkan kendaraannya jika terdapat nomor telepon yang ditinggalkan pada tingkap keretanya. Apakah yang akan berlaku jika kamu mengabaikan amalan toleransi dalam situasi tersebut? Jika saya hanya membunyikan horn, itu akan menyebabkan gangguan bunyi bising di kawasan tersebut. Yang terakhir, saya menyertai latihan badminton di Dewan Serbaguna. Pada waktu rehat, pemain sepasukan mencoba raket baru saya. Ketika bermain, raket saya bergeser dengan permukaan lantai dan bercalar di bagian atas. Bagaimanakah kamu menyelesaikan situasi ini? Kita anggap sahaja rekan kita tidak berniat untuk merosakkan raket kita. Apakah yang akan berlaku jika kamu mengabaikan amalan toleransi dalam situasi tersebut? Perselisihan paham akan terjadi dan hubungan persahabatan akan terjejas disebabkan perkara kecil tersebut. Tajuk yang seterusnya, bertoleransi, elakkan sengketa. Jalankan aktiviti dan lengkapkan peta minda. Aktiviti yang akan dijalankan ialah fikir, pasang, kongsi, ataupun think, pair, share. Panduan aktiviti adalah murid membentuk kumpulan, situasi dikemukakan kepada ahli kumpulan, berdasarkan situasi, lengkapkan peta minda, bincangkan jawaban dengan ahli kumpulan yang lain secara berpasangan, kongsi jawaban dengan rakan-rakan, dan bentangkan. Namun untuk aktiviti kita pada kali ini, kita akan bincangkan bersama setiap situasi yang diberikan. Yang pertama, kamu hendak memesan makanan. Seorang nenek yang mendukung cucunya memotong barisan kamu dengan alasan cucunya sangat lapar. Kamu pula mengejar masa karena ada ujian piano. Apakah kepentingan bertoleransi dalam situasi ini? Sikap bertoleransi dalam situasi ini sangat penting bagi mengelakkan pertelingkahan berlaku. Apatah lagi, nenek tersebut telah pun meminta kebenaran untuk diberi laluan, maka kita perlulah bertolak ansur dan memberi laluan kepada nenek tersebut. Bagaimanakah kita boleh bertoleransi dalam situasi ini? Kita bolehlah memberi laluan kepada orang yang lebih tua ataupun warga emas. Kesan pengabaian amalan toleransi akan menyebabkan berlakunya pertelingkahan di kalangan masyarakat. Hubungan anggota masyarakat juga akan menjadi renggang. Situasi yang kedua, kamu hendak meminjam buku ensiklopedia di perpustakaan awam untuk menyiapkan tugasan yang hendak dihantar pada hari esok. Seorang rakan sekampung juga memerlukan buku ensiklopedia itu untuk menyiapkan tugasan. Kepentingan bertoleransi adalah bagi mengelakkan pertelingkahan berlaku di kalangan masyarakat. Cara bertoleransi dalam situasi ini adalah membiarkan rakan sekampung itu menggunakan buku ensiklopedia terlebih dahulu, atau lebih baik lagi, sekiranya kamu dan rakan kamu boleh bekerja sama, berbincang, dan menyiapkan tugasan tersebut bersama-sama. Jika amalan toleransi diabaikan, hubungan sesama anggota masyarakat akan terjejas dan tugasan yang diberikan mungkin tidak dapat disiapkan dengan baik. Situasi yang terakhir,
Ibu menemani kamu ke klinik gigi karena mengalami sakit gigi yang teruk. Kamu hendak menaiki taksi untuk ke klinik. Seorang wanita juga hendak menaiki taksi yang sama karena mengejar masa ke lapangan terbang. Kepentingan bertoleransi di sini adalah memahami keperluan orang lain. Walaupun kita juga memerlukan taksi tersebut, tetapi wanita tersebut lebih memerlukan taksi agar dia boleh sampai ke lapangan terbang dengan cepat. Saya boleh menunggu taksi yang seterusnya. Cara bertoleransi adalah dengan membiarkan wanita tersebut menaiki taksi terlebih dahulu. Kesan pengabaian amalan toleransi akan menyebabkan orang lain menghadapi kesukaran ataupun masalah. Apabila kita memahami keperluan orang lain, kita akan lebih senang untuk bertolak ansur dan memberi laluan kepada orang lain terlebih dahulu. Dalam ruangan ini, murid-murid perlu mengisi setiap ruangan yang disediakan sesuai dengan situasi yang dipilih. Kita telah membincangkan ketiga-tiga soalan bagi setiap situasi yang telah diberikan tadi. Sekarang kita akan meneruskan dengan aktiviti di dalam buku kerja kita. Di dalam muka surat 79 hingga 81. Mari kita mulakan. Lengkapkan raja di bawah ini tentang amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat. Yang pertama, boleh bertolak ansur ketika membuat sebarang keputusan. Yang kedua, bersikap sabar dalam mengawal diri dalam apa jua situasi. Yang ketiga, bersikap terbuka untuk menerima dan memberi pendapat tentang sesuatu isu. Yang keempat, mengadakan perbincangan untuk mencapai kata sepakat dalam sesuatu perkara. Yang kelima, tidak membesarkan isu yang kecil sehingga tiada jalan penyelesaian. Yang keenam, memahami keperluan dan perasaan anggota masyarakat. Dan yang terakhir, memberikan teguran secara baik kepada anggota masyarakat yang melakukan kesalahan. Muka surat yang seterusnya. Lengkapkan raja di bawah ini dengan kepentingan amalan toleransi dalam hidup bermasyarakat. Kita perhatikan gambar yang ditunjukkan. Kata pengurusi, saya setuju dengan cadangan itu. Bersama-samalah kita menjaga keharmonian masyarakat. Yang pertama, hubungan sesama anggota masyarakat semakin erat. Yang kedua, keharmonian hidup bermasyarakat terjaga. Yang ketiga, dapat menyelesaikan masalah yang timbul dengan baik. Yang keempat, persafahaman sesama masyarakat semakin utuh. Yang kelima, memupuk perpaduan kaum dan hidup bersatu padu. Dan yang terakhir, melatih diri untuk bersikap sabar. Muka surat yang seterusnya. Pahami situasi, kemudian jawab semua soalan. Kita perhatikan beberapa orang yang sedang memasuki lift. Antara mereka ada golongan orang kurang upaya dan terdapat juga warga emas yang menggunakan kerusi roda. Soalan yang pertama, berdasarkan situasi di atas, nyatakan 4 amalan toleransi yang patut ada pada setiap anggota masyarakat. Yang pertama telah diberikan, tidak berebut-rebut untuk memasuki lift. Amalan toleransi yang seterusnya, memberi keutamaan kepada masyarakat yang kurang upaya.
Yang ketiga, bersabar. Dan yang keempat, bertolak ansur. Soalan yang kedua, ramalkan 3 kesan jika anggota masyarakat tidak bersikap toleransi antara satu dengan yang lain. Yang pertama telah diberikan berlakunya pertelingkahan sesama masyarakat. Yang kedua, anggota masyarakat berisiko mengalami kecederaan. Dan yang terakhir, hubungan bersama masyarakat semakin renggang. Soalan yang ketiga, jika kamu berada dalam situasi yang di atas, apakah yang patut kamu lakukan? Yang pertama, kita harus memberi laluan kepada masyarakat OKU untuk menaiki lift terlebih dahulu. Yang kedua, bersabar dan mengawal diri. Yang ketiga, menunggu giliran untuk menaiki lift. Demikian sahaja pelajaran kita pada kali ini. Marilah kita terus mengamalkan sikap bertoleransi, karena itu akan membolehkan masyarakat hidup aman, damai, dan bersatu padu.